Sementara itu, Perdana Menteri turut mengumumkan pemberian perkhidmatan percuma bagi semua pengangkutan awam di bawah kendalian Rapid KL selama sebulan yang juga bermula hari ini. Ia meliputi MRT, LRT, BRT, monorail serta bas Rapid KL. Saya berharap keluarga Malaysia yang terlibat mengambil kesempatan mencuba perkhidmatan pengangkutan dan mencuba perkhidmatan pengangkutan awam ini dan meletakkan kenderaan masing-masing di park and ride dan jom naik MRT. Hashtag jom naik MRT. MRT laluan Putrajaya yang dibangunkan dalam dua fasa menyediakan perkhidmatan kepada lebih kurang 2 juta penduduk di koridor bermula dari kawasan Kuasa Damansara ke Putrajaya, pusat pentadbiran kerajaan.